Assalamualaikum dan salam kedah sejahtera. Sama saya Ajmal Ali dalam Buletin Kedah Sejahtera. Pelaburan Negeri Kedah berjaya mencatatkan kedudukan tempat keempat dalam negara dengan jumlah keseluruhan pelaburan masuk sebanyak 45.8 bilion ringgit berbanding 28.7 bilion ringgit bagi tahun 2023. Sultan Kedah, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah bertitah agar prestasi baik ini dapat diteruskan pada tahun-tahun akan datang agar ekonomi negeri terus kukuh dan juga berdaya mampan. Bangina menitahkan kerajaan negeri untuk merancang kawasan perindustrian baru khususnya di Bandar Baru dengan mengambil peluang dan manfaat daripada limpahan pembangunan kawasan industri baru di negeri bersempadan dengan negeri Kedah. Tuan Kedah turut menyarankan agar kawasan perindustrian yang sedia ada diperkasa dan pada masa sama meneroka kawasan-kawasan baru yang berpotensi untuk dimajukan. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan istiadat pembukaan sidang Dewan Undangan Negeri Kedah. Mesyuarat pertama penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Kedah ke-15 di Wisma Darul Aman. Sultan Kedah bertitah kedudukan negeri Kedah yang berjiran dengan negara Thailand juga perlu dimanfaatkan melalui pembangunan bandar sempadan yang melibatkan pelbagai peluang ekonomi dan penegakan rasa sempadan khususnya sebagai hub logistik dan industri. Kerajaan Negeri Kedah mengemukakan tuntutan balas berjumlah 200 juta ringgit kepada kerajaan persekutuan sebagai ganti rugi kehilangan hasil cukai tanah, terutamanya melibatkan kawasan tanaman padi. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berkata, tuntutan itu dibuat berdasarkan penilaian mekanisme tertentu yang telah diambil kira dan bukannya penolakan terhadap cadangan insentif khas sebanyak 41 juta ringgit yang dikemukakan oleh Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Plan Malaysia jelasnya tuntutan itu adalah berdasarkan kehilangan hasil oleh kerajaan negeri Kedah yang dialami selama ratusan tahun dengan nilai cukai tanah terendah untuk tanah-tanah padi yang terpaksa dikekalkan demi kepentingan negara dan rakyat di negara ini beliau berkata demikian sewaktu sidang media selepas sidang dewan undangan negeri Kedah mesyuarat pertama penggal ketiga dewan undangan negeri Kedah ke-15 di Wisma Darul Aman jelasnya dengan pertambahan keperluan pengurusan dan kenaikan gaji serta pertambahan penduduk di negeri Kedah maka perlu ada pertambahan hasil seperti yang disasarkan sebanyak satu bilion ringgit menjelang tahun 2028. Usaha berterusan kerajaan negeri dalam memperkukuhkan hasil negeri menunjukkan peningkatan konsisten dari tahun ke tahun. Menteri Besar Tuk Seri Muhammad Tanusi berkata, peningkatan itu mencerminkan usaha berterusan bagi mencapai sasaran satu bilion ringgit menjelang tahun 2028. Jelasnya, kerajaan sedang giat melaksanakan pelbagai inisiatif termasuk mengenal pasti sumber baru bagi mencapai hasrat tersebut. Tambahnya, antara sumber hasil baru yang telah dikenal pasti adalah galian unsur nadi bumi, REE. Meskipun perkara tersebut telah dikenal pasti, namun kerajaan negeri tidak dapat meneruskan aktiviti tersebut disebabkan ketiadaan prosedur operasi standar daripada pihak kementerian. Bagi meningkatkan hasil, kerajaan negeri turut membuat siamakan hasil tanah negeri, menguatkuasakan kutipan duti hiburan bagi aktiviti hiburan yang belum dikenakan duti dan mengenal pasti hasil-hasil baru serta semakkan semula kadar hasil sedia ada bagi jabatan pemungut hasil di negeri ini. Jelasnya pendekatan yang sistematik dan pelaksanaannya yang berkesan perlu dilakukan dalam usaha memastikan pertumbuhan hasil yang mampan. Hasrat Kerajaan Kedah penyediaan peluang pekerjaan kepada rakyat Kedah menjadi realiti apabila 75% bersamaan 45,000 pekerja yang sedang bekerja di Kulim High Tech Park KHTP adalah anak jati Kedah. Pengurusi Jatuh Kawasan Industri dan Pelaburan, Pengenai Tinggi Sains Teknologi dan Inovasi Dr Ham Hilman Abdullah berkata, kemasukan pelaburan berskala besar khususnya pada tahun 2024 telah membawa kepada terciptanya 10,000 peluang pekerjaan baharu. Tambah beliau, tahun 2024 merupakan tahun yang cukup cemerlang buat negara kita dengan mencatat prestasi pelaburan yang amat memberangsangkan iaitu berjumlah 45.8 bilion ringgit, secara khususnya 44.1 bilion ringgit dalam sektor pembuatan. Jelasnya, bagi tempoh 29 tahun penubuhan KSTP dari tahun 1996 sehingga 2024, jumlah pelaburan yang direkodkan ialah 182.5 bilion ringgit. Manakala jumlah pelaburan masuk untuk tempoh lima tahun terkini, 2020 sehingga 2024, di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar, Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor telah merekodkan jumlah yang tertinggi iaitu sebanyak 132 bilion ringgit. Katanya lagi, kerajaan turut menggerakkan usaha untuk mengangkat Kedah Rubber City KRC menjadi sebuah kejayaan baru untuk negeri Kedah. Pihak rahsia disasarkan menjadi hak industri getah berteknologi tinggi negara dan segitiga pertumbuhan IMTGT berpotensi menarik pelaburan sekitar 15 bilion ke 20 bilion ringgit dan dijangka mampu mencipta sekitar 15,000 peluang pekerjaan menjelang tahun 2035. Kehadiran pelancong sepanjang tahun melawat Kedah TMK 2025 meningkat sebanyak 35% yang menjadikan 7 juta pelancong berbanding 5.2 juta pelancong pada tahun lepas. Pengurusi Jawatan Kuasa Pelancongan memaklumkan jumlah kemasukan pelancong ke Langkawi bagi bulan Januari dan Februari 2025 adalah sebanyak 554,416 orang. Lelasnya, KMK 2025 digerakkan dengan satu matlamat untuk merancakkan sektor pelancongan dalam negeri Kedah dengan langkah utama iaitu terus menggemilangkan Langkawi sebagai destinasi pelancongan tersohor di dunia dan mengangkat potensi pelancongan di tanah besar. Kedah Tourism telah melancarkan kalender TMK 2025 untuk mempromosikan dan menyalurkan maklumat pelancongan. Sebanyak 170 acara kecil dan besar akan dilaksanakan sepanjang tahun yang meliputi 12 daerah di negeri Kedah. Menurut beliau, Kedah telah terpilih sebagai pilihan Malaysia pada pameran Mata Fair 2025 yang memerlukan komitmen daripada kerajaan negeri untuk menjadikan tahun 2025 sebagai tahun pemula untuk mengangkat pelancongan dalam negeri Kedah. Kerajaan Negeri Kedah mengambil langkah proaktif dengan mencarum skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SKSPS di bawah Perkeso kepada seluruh pengurusi Majlis Ketua Kampung MKK dan sesuatu MKK di seluruh negeri. Menurut pengurusi Ketua Kasus Sumber Manusia Wong Chia Zin, jumlah kesuruhan yang terlibat adalah seramai 2,480 orang dengan kos kesuruhan berjumlah RM173,600 bagi tempoh setahun. Jelas beliau, skim itu memberi perlindungan keselamatan sosial kepada individu bekerja sendiri, khususnya daripada bencana pekerjaan, termasuk penyakit pekerjaan dan kemalangan semasa menjalankan tugas. Jelasnya, kerajaan negeri turut menyambut baik cadangan adun Kota darurat aman untuk memperluaskan pelaksanaan skim ini kepada golongan penjaja dengan pelibatan pihak berkuasa tempatan PBT sebagai agensi pelaksana. Tambahnya, langkah itu selari dengan hasrat kerajaan negeri untuk memelihara kebajikan semua lapisan rakyat, khususnya golongan yang bekerja sendiri dan terdedah kepada risiko pekerjaan harian. Pengeluaran benih padi bakal segera diperkenalkan bagi memaksimumkan hasil pengeluaran padi di negeri Kedah. Pengurusi Yutan Kawasan Pertanian dan Peladangan, Haji Zawahir Abdul Ghani berkata, Kerajaan Negeri telah mengenal pasti beberapa jenis benih padi yang mempunyai kelebihan tersendiri berbanding benih padi yang sedang digunakan di negara ini. Tambahnya, Kerajaan Negeri dengan kerjasama Agensi Nuklear Kebangsaan dan UITM kini sedang mengkaji beberapa varieti baru yang dilihat mampu memperkembangkan benih padi sedia ada di tapak benih padi. Dua jenis varieti yang akan dibuat kajian lebih mendalam iaitu HMS 700 dan HMS 70D yang dibuat penilaian daripada pelbagai aspek bagi melihat kesesuaian untuk ditanam di negeri ini. Jelasnya, tapak benih padi dengan keluasan 20.5 hektar di Kampung Sungai Mati Tobiar, Pendang merupakan kawasan yang telah dikelola oleh syarikat persendirian yang bekerjasama rapat dalam menjadikan kawasan tersebut berfungsi sebagai tempat lahirnya benih padi pertama di Kedah. Tambahnya, pihak Malaysian NPK Fertilizer, Nafas, turut membantu penyeluruhan input tambahan serta pembaikan struktur tanah agar benih padi yang tanam sesuai dan bermutu. Negara-negara pengeluar beras telah menggunakan pakai benih padi hybrid ini yang terbukti dapat meningkatkan hasil padi seperti India, Vietnam, Thailand dan Myanmar. Langkah menengani isu banjir dan mitigasi perubahan iklim giat dilaksanakan oleh kerajaan negeri melalui pelbagai projek yang melibatkan peruntukan berjumlah 60.2 juta ringgit. Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya Sumber Asli, Bekalan Air, Sumber Air dan Alam Sekitar, Haji Muhammad Yusuf A. Haji Munir Zakaria berkata, kerjasama erat kerajaan negeri dan pihak kementerian membuahkan hasil menerusi pelaksanaan pelbagai projek seperti rancangan tebatan banjir RTB, projek keselamatan empangan, naik taraf infrastruktur banjir serta program pemuliharaan muara sungai. Kerajaan Negeri melalui Agensi Pengairan dan Seliran Negeri Kedah telah merancang pembangunan infrastruktur sabun Negeri Kedah 2035 dengan sasaran pembinaan tambahan 8 buah struktur sabun yang melibatkan kerjasama dan pertukaran kepakaran, perkongsian teknologi dalam menangani bencana. Beliau dalam sesi penggulungan Sinan Dewan Undangan Negeri Kedah menjelaskan Lembaga Sumber Air Negeri Kedah, ELSANG, dan bahagian bekalan air BBA turut melaksanakan kajian pembangunan baraj pantai perai kajian pembangunan kolam takungan air pinggiran sungai TAPS dan projek pembinaan TAPS di beberapa kawasan terpilih. Jelasnya, dunia kini berdepan dengan realiti perubahan iklim yang tidak boleh dipenang enteng. Justru kerajaan negeri, melalui kerjasama pelbagai agensi telah mengambil inisiatif bagi mengatasi perubahan iklim yang mendadak. Kerajaan Negeri Kedah memberi perhatian terhadap pembangunan sukan para dengan latihan berpusat sebagai persediaan awal kepada atlet temasya sukan para, Sukma, tahun 2026. Pengurusi untuk kawasan belia dan sukan, Muhammad Radhi Makdim berkata, mengurusi peruntukan sebanyak rm ringgit. latihan berpusat itu dapat membantu atlet untuk meningkatkan prestasi mereka dalam sukan dan secara tidak langsung, mereka juga akan lebih bersemangat dan lebih bersedia untuk menghadapi termasuk sukan para sukma. Jelasnya, pusat kecemalangannya bakal diwujudkan akan menempatkan infrastruktur moden dan lengkap yang dikhususkan untuk kegunaan atlet kurang upaya. Langkah itu membuktikan Jabatan dan Kerajaan Negeri serius dalam mempertingkatkan jumlah atlet dan prestasi atlet UKU di negeri Kedah. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kedah telah meluluskan pelaksanaan skim elaun kewangan sukarelawan kebajikan masyarakat negeri Kedah bagi tahun 2024 dengan menggunakan peruntukan sedia ada di bawah B15 Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Negeri Kedah. Skim itu bertujuan memperkukuhkan pelibatan masyarakat dalam aktiviti sukarela dengan dasar kebajikan negara 1990 yang menekankan semangat bantu-membantu -bantu dan kesejahteraan komuniti. Sehingga Julai 2024, seramai 606 individu telah berdaftar sebagai sukarelawan di bawah JKM Kedah dengan 224 daripadanya aktif menyertai program khidmat bantu di rumah KBDR. Skim elang kewangan ini merupakan langkah proaktif kerajaan negeri Kedah dalam mengiktiraf dan menyokong usaha sukarela rakyat terusnya memastikan kesinambungan bantuan dan sokongan sosial yang menyeluruh untuk kesejahteraan seluruh masyarakat. Skim ini melibatkan 10 orang sukarelawan daripada Pertubuhan sukarelawan Kebajikan Masyarakat Daerah PSKMD bagi setiap 12 daerah menjadikan jumlah kesuruhan seramai 120 orang sukarelawan bagi tempoh 12 bulan. Penglibatan sukarelawan akan dilaksanakan secara bergilir manakala pemberian elaun kewangan akan berdasarkan sistem pengumpulan mata daripada penyertaan dalam program-program yang disahkan oleh Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah PKMD. Bulletin Kedah Jastera berakhir di sini. Ikuti perkembangan terkini kerajaan negeri Kedah di platform digital urus setiap pertanangan Darul Aman. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.